برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي. Pagi ini kita sekarang Masya Allah. Ini kita lagi jalan menuju Jabal Al-Imam Asy-Syadzili, Bahrul Asrar. ما شاء الله. هذا الأحباب كان يعني هم من أندونيسيين كذا، ما شاء الله. بتكلم يلا حبيبي. السلام عليكم. هذا رجل جميل جدا. وكان من بكاسي ولا جاكرتا ولا إيه؟ أنا من بكاسي يعني بتاوي. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. Allah. Kayak kesini lagi kita ini. Iya. Tuh. Pusing nih. Pelan-pelan apa itu? Maqam dan Masjid Sayyidina Abul Hasan Asy-Syadzili rahimahullah. Beliau adalah Sayyidina Ali bin Abdullah bin Abdul Jabbar, keturunan Sayyidina Hasan, cucu Sayyidina Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dilahirkan di Gumaroh, Maroko, tahun 593 Hijriah. Menuntut ilmu di kawasannya, kemudian berkeinginan untuk lebih meluaskan ilmu demi mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau pun berangkat ke Irak, pusat ilmu pada masa itu. Di Irak, beliau bertemu dengan para wali. Yang paling tinggi menurut beliau adalah Sayyidina Abul Fath Al-Wasiti rahimahullah. Beliau juga seringkali bertanya tentang wali kutub di Irak. Dijawab oleh salah satu wali, "Wahai Abul Hasan, kamu mencari wali kutub di Irak. Padahal wali kutub itu di negaramu. Pulanglah ke negaramu, maka kamu akan menemukannya." Sayyidina Abul Hasan pun pulang dengan penuh harapan. Di negaranya, beliau berjumpa dengan kutub yang paling tinggi, yakni Sayyidina Abdussalam bin Mishish rahimahullah, yang beribadah di gua-gua pegunungan. Sang guru berwasiat, "Tajamkan mata keimanan, maka kamu akan melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam segala sesuatu." Sang guru juga meminta agar Sayyidina Abul Hasan berangkat ke Afrika, daerah Syadzili atau Syadzili, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menamai beliau dengan nama daerah itu. Disebutkan juga bahwa Sayyidina Abul Hasan pernah bertanya pada Allah kenapa dinamai Asy-Syadzili. Dijawab bahwa, "Wahai Ali, kamu itu Asy-Syadzili." Maksudnya, satu-satunya dalam khidmah dan cinta pada Allah. Di pegunungan Zakhwan, Sayyidina Abul Hasan beribadah, tapi beliau tidak menutup diri dari para tamu dan murid yang ingin belajar. Kemudian ke Tunis, di sana beliau sempat diuji, sampai dipenjara oleh pemerintah. Kemudian beliau ke Mesir karena perintah dari Sayyidina Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. "Wahai Ali, pindahlah ke negeri Mesir. Di sana kamu mendidik 40 para siddiq." Sayyidina Abul Hasan Asy-Syadzili sampai di Alexandria, menikah dan dikaruniai 5 orang anak, 3 laki-laki dan 2 perempuan. Pemerintah Alexandria mewakafkan untuk beliau dan keturunan beliau salah satu bangunan Alexandria. Masa itu adalah masa keberkahan dalam dakwah. Banyak ulama besar yang menghadiri majelis Sayyidina Abul Hasan, di antaranya Syekh Alex bin Abdissalam, Ibnu Daqiq al-Aid, dan lain-lain. Sayyidina Abul Hasan Asy-Syadzili adalah seorang yang tampan, berpenampilan indah, bahasanya enak, tidak sulit dalam tarikat. Beliau berkata,
Tarekat ini bukan dengan melulu ibadah, bukan juga dengan makanan yang keras, dan seterusnya, tapi kesabaran melaksanakan perintah dan keyakinan dalam hidayah. Setiap tahun beliau berhaji. Di tahun 656 Hijriah, beliau meminta pembantu beliau untuk membawa kapak, kain kafan, dan berbagai keperluan untuk mengurus jenazah. Sang pembantu bertanya. Beliau menjawab, "Di Humaitsaro, kabar yakin." Sesampainya di sana, beliau mandi dan salat 2 rakaat. Beliau pun meninggal dan dimakamkan. Ibnu Battuta menyebutkan bahwa beliau pernah menziarahi makam Abul Hasan yang tertulis di sana nama beliau sampai ke Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Daerah itu merupakan rute perjalanan haji dari Mesir dan Maroko selama lebih dari 200 tahun. Tidak digunakan lagi pada tahun 766 Hijriah. Ringkasan dari biografi beliau yang ditulis oleh Dr. Su'ad Maher dalam buku Masajid Misra wa Awliya'uha As-Salihun. Tampak di sisi makom, batu bertulisan nama pemilik makom. Hari Arafah adalah perayaan puncak maulid Sayyidina Abul Hasan Asyadzili. Semoga beliau dan ilmu-ilmu beliau bermanfaat bagi kita. Amin. Untuk beliau, Al-Fatihah. لكن عيني تشتهي